Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua, salam sejahtera, salam satu Malaysia, Brunei, Paradise. Okay, kalau video sebelum ni kita dah belajar tentang basic SNR, Day 2 Webinar MCO 2.0. Video kedua, ini adalah video kedua. Kalau you tengok video ni, sebenarnya ada satu lagi video sebelum ni, you just check saja dekat dalam channel. So this video sebelum ni cerita pasal meja dan mana SNR, cara marking SNR, line chart versus SNR, dan apa itu SSR key level. But this video adalah cara macam mana nak entry guna SNR. Suka tak suka? Yeah, semua orang suka. Bila bab entry, semua orang mesti suka. So saya buatkan satu SOP untuk you all, macam mana nak cari entry menggunakan SNR. Tapi kali ni kita kena gabung dengan supply and demand. Okey, ni saya dah buat satu setup. Setup ni untuk sell saja. Maksudnya kalau setup buy sama juga lah, just terbalikkan monitor. Saya bagi contoh untuk sell setup. Okey, sell setup pertama SOP dia, cari key level SSR. Di manakah key level SSR? Iaitu kita dah belajar SSR adalah dua support yang sama baris ataupun support yang very significant. Okey, nombor 2, hujung sebelah kanan mesti ada supply zone. Drop base drop ataupun rally base drop. Supply zone nanti kita akan belajar lah, saya akan bagi contoh. Nombor 3, marking horizontal line dengan tepat. Nombor 4, marking zone SND guna body. Nombor 5, entry sharp. Untuk entry sharp kena kecilkan lagi time frame dan cari lagi SSR. Okey, first saya bagi contoh saya bagi contoh di USD JPY. Kalau saya lukis balik kat sini, ini adalah setup daily. Saya padam balik sini. Ramai yang tanya saya, cikgu macam mana nak entry, macam mana nak cari tempat entry apa semua kan. So apa you buat adalah it's very simple. You kena markingkan dekat mana significant support, significant resistance. So in this case, apa yang saya tengok significant support, significant resistance adalah tempat di mana support yang sama baris ataupun yang orang cakap tu dia betul-betul significant support. Kita dah belajar kan, significant support ada dua jenis. Satu support yang betul-betul panjang, shadow dia panjang, ataupun satu lagi yang sama baris, macam ni. Saya bagi contoh yang ni lah. Kita ambil contoh yang atas ni, kita ada significant support yang sama baris. So this is 1, 2. So actually dia sama baris. USD JPY daily. So sini ada support, sebelah pun ada support. Kita namakan dia sebagai significant support ataupun key level ataupun SSR, significant support and resistance. So this is your key level. Kenapa kita pilih dia? Sebab dia memenuhi ciri-ciri yang pertama, iaitu dia adalah major support. This is daily, dia pernah sampai sini dan tiba dia naik atas, mantul ke atas. Dia turun bawah sini dan tiba dia jadi mantul ke atas. So dia adalah major support. Dan satu lagi ialah dia adalah sama baris. Ada dua support yang sama baris. So this is your key level. Dan kalau you perhatikan kat sini, price turun bawah, naik atas, turun bawah, naik atas, turun bawah, naik atas, turun bawah, naik atas. Kalau you tukar time frame kecil, dia akan jadi tempat persinggahan. Support resistance, support resistance, support resistance. So that's why dia panggil SSR. So, kalau saya marking kat sini, di sini dia jadi another resistance, di sini dia jadi kawasan support, kawasan sini dia jadi resistance lagi, and then ada support lagi, support lagi, dan dekat sini ada lagi support, ada resistance, dan dia bertembung bang. Tempat SSR key level ni dia bertembung dengan supply zone dengan demand zone, which is supply zone, demand zone nanti kita akan belajar lah. So dekat sini kita ada supply zone, drop, base drop, kita pakai shadow saja. Dekat sini kita ada demand zone, dekat sini kita ada supply zone, and then dekat sini pun ada resistance. Dekat sini ada demand zone lagi, and then dekat sini ada macam-macam. And last, paling penting, di hujung sekali dia ada supply zone. This is supply zone. So dia memenuhi ciri SOP kita yang pertama. Yang kedua, pertama cari key level. Kita dah jumpa key level. Di hujung yang kedua, hujung sebelah kanan mesti ada supply zone, drop, base drop atau rally base drop. Kalau kita tengok UJ tadi, hujung sebelah kanan, maksudnya key level tadi you tengok key level, hujung sebelah kanan sini, dekat hujung sekali sebelah kanan ada supply zone. This is your supply zone. So kita ada rally base drop, kita ada supply zone. Supply zone kita akan belajar lah video seterusnya nanti. Okay, so this is your supply zone. Dah memenuhi ciri kita untuk entry. So macam mana nak entry? Tunggu price naik atas, kita entry dekat sini. Ini adalah zone sell. Ini adalah zone sell. Okay, zone sell. Zone sell, bila price datang ke atas, kita entry sell dekat situ.
stop loss dekat atas. So macam itulah cara entry menggunakan supply zone ataupun SNR. Okay, and then betulkan marking. Macam mana nak entry sharp? Marking horizontal line dengan tepat, marking zone SND guna body. Apa maksud dia? Maksudnya ialah tadi kita just marking saja kita punya SNR dekat sini, ataupun ada yang tanya dekat mana kita nak marking SNR kita yang tepat. So yang cara yang paling tepat ialah kita cari dekat mana supply zone tersebut. First, dia ada SSR. Kedua, dia ada hujung supply zone, and then kita zoom dekat tempat supply zone yang terakhir tu. Dekat situlah kita nak marking. Kita movekan kita punya horizontal line, cari supply zone. Kali ni supply zone kita pakai body. Kalau SNR kita pakai shadow, tapi untuk supply zone kita pakai body. So saya markingkan dekat body yang ni. Yang ni kita ada supply zone. So kita markingkan dekat dia punya body. Body dekat open price biru sini. Ni supply zone. So you dah dapat entry zone yang lebih tepat. Lebih tepat. So kalau you tengok balik dekat kat mana price bertindak balas, betul-betul dapat entry kat sini. Zero float, touch 2 kali memang tak tembus. Price alhamdulillah turun ke bawah. So itu cara dia. Cara dia untuk macam mana nak entry menggunakan SNR, iaitu gunakan key level, menggunakan SSR dan campur dengan supply zone. So ada satu lagi contoh Euro USD kat sini, ataupun saya ada satu lagi dekat crude oil. Kalau you tengok sini tadi kita ada buat key level, kita ada dua support, major support yang sangat kuat. Price naik atas, boom, naik atas. Price naik atas, boom. Waktu sama baris. Dan kalau you perhatikan, ini adalah SSR key level. Dan sebelah kanan dia, sebelah hujung sebelah kanan kita ada drop, base drop, rush, drop and then drop lagi. So dekat sini kita ada supply zone, drop, base drop. So kita ambil horizontal line, marking dekat mana body supply zone. Ini adalah body supply zone. So ini adalah zone sell. Ni zone sell. So nanti bila price datang kita akan sell dekat situ. Ni zone sell. Zone sell. Atas daripada zone tersebut kita letak stop loss. Okey, so bila price datang. Bila price masuk stand, okey, trigger kita punya entry kat sini. Lepas tu alhamdulillah price turun. Kat mana kita nak TP? TP you tengok dekat low, mana support kat bawah. Support yang dekat bawah ni ambilkan dia sebagai TP ataupun target. So in this case you entry kat sini, stop loss kat atas lebih kurang dalam 35 pip, and TP dapat dalam 478 pip. Ini adalah weekly. So kena hold lama sikit lah. So konsep yang sama. Kalau time frame kecil pun sama je. Kalau you tengok dekat Euro USD, time frame kecil, katakanlah saya nak masuk time frame kecil, macam mana saya nak masuk? Saya tukar template sini masterclass M30 time frame kecil. Saya nak entry dekat intraday. So guna konsep yang sama. So apa yang saya buat adalah, first dalam mindset kita cari significant support and resistance. Let's suppose saya tukar H1 lah. So significant support resistance, bila you tengok chart saja, you tengok ambil satu horizontal line, marking dekat mana support resistance yang kuat, yang significant. So sini ada satu, sini ada satu lagi sebelah dia. Nampak tak? So dah jumpa dah satu key, ataupun dah jumpa dah key level ataupun SSR key level yang pertama, significant support resistance, sebab dia adalah support yang significant dan dia adalah sama baris. And then nombor 2, apa nombor 2? Kena ingat nombor 2, sebelah hujung kanan mesti ada supply zone. Kat sini dia breakout. Hujung kanan ni ada supply zone. So ambil yang candle biru ni. So this is your supply zone. This is good enough. Okay, now katakanlah saya nak letak entry kat sini. Bila price datang, saya nak sell kat sini. Stop loss saya dekat sini lebih kurang dalam 14 pip. Katakanlah saya nak entry sharp. Macam mana saya nak entry sharp? Macam biasa, pergi dekat sini, fokus kat sini, tukar time frame kecil, tukar M30. Kita kecilkan lagi zone kita. Kita naikkan lagi horizontal line, cari dekat sini. Ini supply zone kita M30. Tak puas hati, kecilkan lagi. Kita boleh kecilkan lagi, tukar M15, cari lagi supply zone. So cari lagi supply zone. Sini you punya supply zone lebih kurang. And then kita cari lagi apa lagi yang ada dekat sini, apa yang berada di kawasan sini yang special. Kalau you tengok kat kawasan-kawasan berdekatan kat sini, oh kita ada support lagi kat sini, kita ada another support kat sini. Dua support yang betul-betul sama baris. Ada betul-betul sama baris. Kalau saya letak anak panas sini, dia support yang sama baris. Lepas tu sebelah kanan dia ada supply zone. So inilah zone sell kita. So zone sell kita marking siap-siap. Kita tunggu price datang.
Ni zone sell kita. Bila price sampai dekat situ dia naik, tak trigger, boom, dah trigger. Dah bila dah trigger, stop loss ke atas. Letak stop loss ke atas. So let's push daripada sini sampai sini lebih kurang dalam 10 pip, which is quite good. Lepas tu bila price dah turun, kecilkan stop loss ataupun letak break even. You movekan you punya stop loss, turunkan ke bawah, letak break even. In this case dia lipat ke atas kan. So kita tunggu lagi. Suppose katakan in this case, contoh macam Euro USD, dia dah trigger stop loss 10 pip dan price dah turun 147 pip. Maksudnya apa orang cakap, dah 1 nisbah 10, 1 nisbah 15, which is I think the best thing. Bagus, sangat-sangat bagus. So ini adalah cara entry menggunakan SND atau SND campur dengan SNR, SND campur dengan SNR. Okey, tapi tak semua setup jadi bang, tak semua setup jadi. Kenapa bang? Sebab kita ada dua kategori. Pertama ada valid. Ada yang tanya valid tak valid macam mana? Kita ada kategori quick retest versus late retest. Apa itu maksud quick retest, apa itu maksud late retest? Kalau saya lukis kat sini, let's suppose price turun ke bawah sini, price naik ke atas, lepas tu price break ke bawah. Ini ada satu support. Let's suppose sini betul-betul you ada drop, base drop, and then lepas price break ke bawah, dia naik ke atas balik, and then dia turun. Okey, ini dipanggil support kita. Saya letakkan sebagai A lah, A. And then tempat dia breakout ni, tempat dia turun ke bawah breakout, dia panggil B. B. Okey, then tempat price retest. Apa maksud retest? Retest adalah tempat dia datang balik. Lepas dia breakout, dia datang balik. So ini dipanggil retest. You kena perhatikan jarak antara support dengan tempat retest kena lebih kurang sama. Maksudnya jarak antara A dengan B dan juga B dengan C kena lebih kurang sama. Contoh macam ni. Ini you punya support sampai sini lebih kurang 122 candlestick ataupun 122 week, 122. And then dekat sini dengan dekat sini lebih kurang dalam berapa? 200. So dia lebih kurang sama. You tengok dia punya ni, ataupun you boleh ukur kat sini lebih kurang daripada sini sampai sini dalam 165, dari sini sampai sini lebih kurang dalam 200. So dia tak jauh beza. Kalau compare yang ni, so kukuh. Yang ni dia panggil quick retest. Maksudnya dia kukuh, quick retest dia kukuh. Saya pun tak tahu nak bagi nama apa, tapi dia okey lah. Maksudnya quick retest, maksudnya jarak antara A dengan B, jangan jarak dengan B dengan C dia kukuh. So insyaAllah you boleh profit. Tapi kalau contoh macam Euro USD you pakai dekat sini, saya pakai daily, kalau saya pakai daily ataupun weekly lah. Kalau tengok weekly kat sini, dekat mana sini? Daily sekejap, saya pakai daily. Okay, you nampak kat sini kita ada a lot of support. Kita ada support. This is significant support. And then dekat hujung kita ada drop, base drop, drop, base drop. So valid tak valid? Kita pun try entry. Saya kecilkan sikit, price naik. Kita sell, kita try sell. Boom, tiba-tiba tembus. Dia tembus ke atas, dia break, kena stop loss. Lepas kena stop loss, baru dia terjun. Apa jadi market? Oh, ini sebab apa? Sebab ini adalah late retest. Maksudnya jarak di antara A dan B dan B dan C. Maksudnya retest dia terlalu jauh bang. Antara A dengan B sampai sini dan jarak sini sampai sini terlalu jauh beza. Kalau you ukur daripada sini, jarak sini sampai sini lebih kurang dalam 45 ataupun 54. And then jarak daripada sini sampai sini dia retest tu lebih kurang dalam 693, which is too far. Nisbah dia bukan 1-1, nisbah dia bukan 1-2. Nisbah dia dah lebih. So bila late retest, you tak valid guna untuk ni, ataupun tak kukuh untuk entry. Untuk late retest, you kena guna price action, which is kita akan belajar nanti minggu ketiga atau minggu keempat. Kita kena tunggu setup fake out, kita kena tunggu setup diamond, kita kena tunggu setup CP, kena tunggu setup CPLQ, kena tunggu setup 3 drive, baru kita entry. In this case dia naik ke atas ni, baru kita sell, baru valid. Okay, harap you faham video sini. Hingga bertemu kembali video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.